Setaya. Dan hari ini saya bersyukur kepada Allah SWT Dalam keadaan sekarang ini Datuk Syed Anwar Ibrahim Sudah pun kembali berada di rumah UMNO Walaupun beliau tidak menjadi ahli UMNO setaya. Dan selepas 25 tahun setaya. Bukan setahun 25 tahun lamanya Beliau berada di luar rumah UMNO Cuma saya teringatlah setaya. Sebab Datuk Syed Anwar Ibrahim Disingkirkan daripada UMNO Pada 3 September 1998 25 tahun dahulu tetapi tahun lepas waktu beliau hadir merasa melancarkan buku. Saya selalu lupa nama tajuk buku tu saya. Dan saya berkesempatan bersua muka. Saya tanya apa khabar Pak Syekh? Ha, sekarang ni nampak gayanya tempat pelancaran itu bukan di rumah Amno, dekat apa ni di PWTC bersebelahan dengan Dewan Merdeka tempat apa ini selalunya itulah Dewan Persidangan Perhimpunan Agung Amno. Saya beritahu beliau Pak Syekh tu dalam keadaan tu itu Dewan Merdeka tu. Kita selalu mengadakan perhimpunan saya teringat kata-kata Neomai Kamal I'll come back kalanya. Oh macam sanggam pula dah Memanglah Anwar Ibrahim ni kadang-kadang dia minat cerita Hindustan sikit <laughs> I'll come back Dan Alhamdulillah Hari ini beliau telah pun memasuki rumah UMNO Rumah Aga UMNO di tingkat 36 Sebenarnya saudara saya sedih juga Kenapa saya sedih? Sebab tingkat 36 itu dulu dikhaskan sebagai tingkat untuk sekretariat kepada muafakat nasional besar bangunan tu saudara besar dia punya lantai tingkat 36 tu biliknya ada bilik mesyuarat ada bilik sekretariatnya ada bilik setiausahanya dan sebagainya yang disediakan oleh Datuk Seri Zahid sebagai presiden AMNO menyediakan untuk uh, menyantuni muafakat nasional tapi tak kesampaian habis wang beratusan ribu untuk membuat apa apa, apa ini apa uh, ubah suai tingkat 36. Alhamdulillah lah hari ini di tempat itulah uh, diwujudkan sekretariat perpaduan. Uh, jadi bagi saya tak apa Alhamdulillah lah adalah juga mudah-mudahan uh, agar sekretariat perpaduan ini yang diketuai oleh uh, Ketua Pergerakan Pemuda Datuk Asraf Wajidi yang mentadbir sekretariat perpaduan ini secara maka tidaklah berulang balik apa yang berlaku pada muafakat nasional. Doa dan harapan saya dan saya seronok saudara ha, uh, Saudara Zizi Mak Ma Zain dia kata Muafakat Nasional dah boleh dibukukan Tingkat sejarah Itu saya cuma mengenang Kerana di tingkat 36 itulah Uh, diwujudkan apa, apa, Sekretariat Muafakat Nasional Dan hari ini sudah bertukar kepada Sekretariat Perpaduan Dan saya lihat uh, Abang Mat Sabu pun masuk juga Dulu selama ini duk balun pumpang-pumpang Artinya tak semestinya Kita bermusuh sebab itu selalu saya katakan dalam politik ini tidak ada musuh yang berkekalan dan tidak ada juga kawan, sahabat yang berkekalan. Kita menyantuni selama dua, hampir dua tahun muafakat Nasional bersama dengan pimpinan dan warga PAS. Saya masih ingat lagi. Tapi apakah lagi tidak mampu kita nak mengulangi sejarah yang silam? Tak apalah. Yang berlalu, biar dekat berlalu kita harus meneruskan kehidupan. Tapi saya melihat hari ini langkah Datuk Seri Anwar Ibrahim itu seperti kata-kata dia -kata lah I'll come back macam filem sanggam Akhirnya beliau masuk ke bangunan UMNO Berada di tingkat 36 Mempengusikan uh, Mesyuarat pertama Sekretariat Perpaduan Dan bila teman-teman uh, bertanya Teman-teman media bertanya pada Presiden UMNO Apa dia subjek perbincangan malam ini uh, Artinya Adalah memperincikan Manifesto Pilihan Raya lalu Yang dijanjikan oleh parti-parti politik masing-masing. Dan sekarang ni seboleh mungkin harus disantuni apa yang dijanjikan sama ada daripada parti warisan, sebab yang datang tadi ramai. Daripada parti warisan, daripada parti amanah, daripada parti DAP, daripada parti ke keadilan, saya daripada AMNO khususnya. Dan AMNO bukan hanya AMNO, AMNO barisan Nasional, ada MCA di situ, ada MIC di situ. Ada keadilan, tentulah dia apa dia mewakili uh, warga keturunan pelbagai sebab parti keadilan dia bukan bang, uh, parti Melayu tak seperti AMNO. Ya saudara, begitu juga Amanah rasanya pun juga bukan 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 parti bila kaum, parti Melayu. Dan mereka berbincang hari ini. Saat 8.30 tadi bermulalah perbincangan. Kita harus apa Saudara jangan kita sah kata begitu. Cukup-cukuplah. Dulu kita dah mengeluarkan kenyataan, -kenyataan sedemikian, cukup-cukup. Kita cari jalan kita menyantuni supaya negara kita ni makmur, negara kita kembalilah. Saya cuma melihat saya serang saya katakan. Bila saya tengok apa ni langkah Datuk Seri Anwar Ibrahim masuk ke bangunan AMNO, saya teringat 25 tahun dahulu begitulah langkahnya. Dan langkah ini saya mengharapkan berkekalan perpaduan ini disantuni dan kalau boleh berterusan. Walaupun antara keadilan dengan AMNO berbeza apa ini apa dia punya apa, prinsip politiknya walaupun AMNO dengan amanah berbeza politiknya walaupun AMNO dengan DAP berbeza politiknya walaupun MCA dengan DAP berbeza politiknya walaupun MIC dengan DAP berbeza politiknya tetapi kita menyantuni dalam satu wadah permuafakatan yang matlamat tidak lain tak bukan untuk menyantuni derita rakyat pertama-tama sekali kita mencari upaya cari upaya bagaimana untuk menguraikan Hutang negara 1.5 triliun. Itu yang paling penting. Dan yang paling penting bagi saya... Kehidupan rakyat. Ha, Setara Ismi dia kata... Saya sebagai warga UMNO rasa happy sangat. PM masuk rumah UMNO. Memang ini ada keperbagaian lah. Bagi mereka yang suka... Suka adanya perbalahan... Mereka tak suka. Mereka akan memberi komen macam-macam. Ha, sebab 25 tahun... Dato' Sianu Abraham... Ada balon bagai nak oleh setengah-setengah pemimpin AMNO. Yang menyingkirkan ini bukan kita yang menyingkirkan Dr. Mahathir. Ha, tetapi saya sepanjang itu saya tak adalah nak mengulah yang bukan-bukan. Tapi selama 25 tahun saudara didoktrinkan dengan berbagai macam-macam cerita. Begitu juga dengan macam antara MCA dengan DAP. Selama 25 tahun berbalah. Bukan satu hari saudara. Bukan 25, 60 tahun. Antara MCA dengan DAP berbalah. Tapi hari ini dalam perpaduan Mudah-mudahan Kita melihat Cukup-cukuplah Kita tengok apa berlaku di luar negara Tidak ada penyelesaian Kalau kita sama-sama kita berbalah Kita kalau boleh saudara, kita Mana mana gading yang tak retak Tunjukkan pada saya Mana bumi yang tak ditimpa hujan Mana lautan yang tiada bagalora? Semua itu ada Asalkan niat kita Matlamat kita itu yang lebih penting. Saya mengharapkan agar pimpinan di peringkat angkat umbi cukup-cukuplah kita mendengar cerita retorika politik oh Anwar Ibrahim begitu DAP begitu Mak Sabu begitu sudah kita sekarang ini saya mengharapkan dalam persidangan UMNO cawangan-cawangan yang akan bermula ya, saudara cukuplah kita untuk maki memaki cuma yang saya agak-agak terkilan ha, ini izinkan saya untuk menzahirkan sedikit rasa terkilan saya Apabila saya tengok Memanglah ada tulisan mengata Kesialah Pak Ma'ai ni ha, Sikatnya macam patah seribu hatinya Dia Bila dia bila beliau hadir Dalam satu bicara politik Bagi saya lah Beliau menjadi Perdana Menteri asal daripada UMNO Kalau beliau tidak Dia sebagai naib Presiden UMNO Dia tak akan dapat cium pun Bau jawatan Perdana Menteri Kemudian seolah-olah sekarang ni Bila dia mengatakan Dia ditekan oleh UMNO Saya cuma bertanya Siapa yang menekan Kita menuntut jadi sekarang ini seolah-olah dia nak menyalahkan kekalahan babam ni pilihan raya dulu pada semua orang amno. Jadi tak salah, tak boleh begitu. Ha, sebab dia mengatakan begitu begini. Saya kata Datuk Seri cukup-cukuplah. You dah jadi Perdana Menteri, nak apa lagi? Dan sekarang ni masa Datuk Seri Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri, biarlah pula dia meneruskan apa yang telah pun apa apa Datuk Seri apa catitkan Datuk Seri lakarkan untuk negara ini kalau dia tak meneruskan kalau yang baik itu kita kan baru kita balon dia tapi soal sekarang saya saya nak dengar apa jaluran apa naratif yang sepanjang Datuk Seri menjadi Perdana Menteri yang tidak terlaksana hari ini. Yang paling penting saya melihat bahawa pertama-tama sekali persoalan kehidupan rakyat. Ini yang paling penting. Jadi kalau Datuk Seri melontarkan kata-kata macam-macam lah. Ha, sebab, sebab itu saya tengoknya macam mana Saudara Baktiar daripada MyTV uh, My TV online Dia akhirnya Datuk Seri mengundang Untuk orang membalas Datuk Seri Saya bagi saya bukan itu sikap saya Datuk Seri Sebab bila apa, apa yang Datuk Seri cakap itu Akhirnya orang tunjal balik Segala kegagalan ini juga Orang UMNO akan mengatakan You pun bertanggungjawab UMNO minta diadakan pilihan raya secepat mungkin Datuk Seri sendiri tak nak buat Bila UMNO kata begini Datuk Seri begini Dan malahan Poster Datuk Seri ditebar satu negara Apakah Datuk Seri nak menyalahkan orang lain Kerana poster-poster dia -poster tak ada guna pun Saya bukan nak membela saya Tak ada pula gambar Datuk Zia Hamidi Tak ada pula gambar Datuk Mahassan Gambar Datuk Seri sebagai Perdana Menteri Berarti rakyat dah tak terima Sudahlah Jangan izinkan orang mengungkit Malahan saya nak cakap terus terang Kita pun Kita tahu ada rahsia perjanjian sulit Antara Datuk Seri dengan pimpinan daripada parti PBM Itu antara Datuk Seri lah yang sudah tu sudah lah Kita tutup buku Up, Tutup buku Selesai Tak mau lagi kita mengulangi Tapi kenapa Dato' Sri mengungkit ah, Ini masalahnya so, Kalau Dato' Sri rasa nak bersara Bersaralah dengan cara terhormat Supaya Dato' Sri dikenang Sebagai antara pemimpin UMNO Yang hanya berjawatan sebagai naik presiden Mampu diangkat sebagai Perdana Menteri Dato' Sri juga akan dilihat sebagai antara ini Negarawan sebagai Perdana Menteri Pencin ada, bodyguard ada, supir driver ada, kereta ada, pejabat pun ada. Setiap Perdana Menteri yang bersara ataupun berhenti dari jawatan Perdana Menteri, dia ada pejabat sendiri. Begitu juga saya cakap terus dengan saya, Datuk Tansi Mohdin juga, dia ada bodyguard dia, dia ada driver dia, dia ada pejabat dia sebab mengenang jasanya. Soal lama ataupun pendek atau panjang keberadaannya di anjung kuasa, itu terpulanglah pada dasar kerajaan macam mana. Tapi saya melihat sekarang ni, ke mana-mana seri pun ada bodyguard. Kami ni tak ada apa-apa pun. Rakyat, warga UMNO, peringkat Akad Rumi tak ada apa-apa pun. Dah jadi PM, sudah lah. Sekarang ni, tak payah nak, nak tunjar. Tak payah nak kata Presiden UMNO gini. Kalau Datuk Seri mengasakan, mahu ha, menawarkan diri untuk bertanding lagi, tawarkan diri, saya mau kekal sebagai anak Presiden. Mudah-mudahan warga UMNO boleh menerima dengan hati terbuka. Tapi bukan menagih simpati dengan menyalahkan orang lain. Banyak cara. balik cakap tu selang, ah, saya dengan ini mengharaplah agar warga UMNO memikirkan saya lah mantan Perdana Menteri dan saya masih lagi mau meneruskan uh, penglibat saya dalam UMNO dan saya menawarkan diri untuk mengekalkan jawatan naik presiden. Saya bukan nak mencabar sesiapa siapa untuk mengekalkan jawatan saya. Mungkin ahli UMNO akan terima. Tapi bila Datuk Seri mengatakan orang ni salah, orang ni, apakah kita ini betul? Jangan lupa Datuk Seri macam-macam. Saya tak nak mengungkit lah benda-benda begini. Dan apa sepanjang Tok Sri menjadi Perdana Menteri? Ha, warga UMNO dapat apa? Ini ini keadaannya saudara. Ya yes, saya sini. Ha, saudara apa? Mohon yang sini marah dengan saya. Kenapa? Saya bukan budak surah Zainal Amidi. Saya yang betul betul lah kalau tak betul tak betul lah. Ha, so bagi saya, saya jangan saudara menuduh orang muka-mukaan. Kalau saya budak surah Zainal Amidi, saya berada di di, di pejabat UMNO hari ini. Sebab hari ni sejarah ni penting ni. Waktu Al-Sanah Ibrahim ada sana. Tentulah saya akan buat. No, saya memberi pandangan mengikut pemikiran saya. Sebab saya katakan saudara, kita mesti bersetuju untuk tidak bersetuju. Pandangan saya, saya me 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 mengharapkan Datuk Seri Ismail Sabri sudah-sudahlah tak perlu melontarkan kenyataan yang bukan-bukan. Akhirnya apa yang Datuk Seri lontarkan dipick up atau diambil oleh mereka daripada parti lain. Saya yakin juga ada orang yang memberi kritikan ini kerana mereka bukan daripada parti UMNO. Marahlah sebab saya mengkritik mantan Perdana Menteri yang anda lihat boleh digunakan isu-isu yang di, di, di dilontarkan oleh Sri Ismail Sabri sebagai isu politik. Anda mahu menjana apa ini apa politik dengan apa permasalahan perbalahan orang. Saya tak begitu saya, saya tak suka. Saya nak menyantuni beliau sebagai Perdana Menteri sebab dulu saya pernah bercakap. Saya kata seandainya berlaku apa-apa, saya akan memapah beliau sebagai mewakili AMNO. Tapi janganlah meneruskan begini. Janganlah melontarkan kata-kata yang bukan-bukan. Kita warga UMNO, ni warga cinta damai. Kita warga akar umbi, kita sayang pemimpin kita. Yang kalau buat silap pun kita okey, tak apa, kita saling memaaf tak ada masalah. Tapi bagi mereka yang sudah terkeluar daripada UMNO, anda tidak lagi menjadi keluarga kami. Ha, orang macam Khairi Jamaluddin, nak cakap apa pun kita tak dengar dah. Sebab itu saya ingat kalau dia buat kenyataan pun, bagi saya, saya tengok kenyataan, saya tutup. lah sebab you nak cakap macam mana pun, you cannot convince me. Kerana you bukan lagi warga kami. Sebab anda yang bersikap, yang apa rumah terbakar, anda nak suruh uh, bapa kita, anda nak tak gajang bapa Mana boleh? Rumah kalau terbakar, sama-sama kita perbaiki balik. Kita mahu melihat. Sebab UMNO ini adalah satu institusi. UMNO ini satu pengharapan. Tapi anda juga yang berada di rumah itu, so, waktu anda berada di anjur kuasa, kenapa anda tak tangani? Waktu anda jadi nak presiden ke, waktu anda jadi pada menteri ke, waktu anda jadi apa ini apa pimpinan majlis tinggi, nyatakan itu keadaan. Bukan dah di luar, bila di luar sedap mengata, kenapa jadi pemangkang? Sepatutnya begitu saudara, saya haraplah ada apa yang berlaku hari ini, yang berlaku di rumah AMNO, kita jadikan ini sebagai iktibar kita bahawa bermulanya ukhuwah perpaduan sama sebangsa. Kita santuni bangsa kita demi martabat agama, bangsa dan tanah kita untuk terus dibela. Kita jumpa lagi malam esok. Wabillahi taufiq wa Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat malam.